Hey guys. Hey. Ini bodoh sekali lu. So boleh tak kalau salah seorang daripada korang cerita sinopsis cerita ni? Keluarga mak dia psycho. Dia psycho mam. Dia pasal macam family mak dia ni, parents mak dia dengan mak dia, apa nama mak dia, Wan. Eh bukan Wan, apa nama mak dia? Mai. Mai. The family is like problematic tau. Dari segi nak balas dendam, and then bila part yang apa anak dia tu anak cacat kan, tak boleh terima kenyataan lah. And then macam dia tak suka dengan budak tu. Okay, kenapa orang tanya kenapa nama filem ni The Whole Truth? Okay, basically kat dalam filem ni dia ada buat setting kat dalam rumah tu, dia ada satu lubang tau. So dekat lubang ni dia connect. Apa tu, dia ada, bila orang tengok dalam lubang tu, orang boleh tengok masa lampau. So teori, dia panggil teori sebagai wormhole. So apa pendapat korang berdua pasal film? Based on Ifai punya POV, dia punya first impression dia macam awal-awal bila tengok dia punya preview tu macam cerita seram ke cerita dia perlukan rawatan, dia psycho ke apa, I don't know. Dia macam like hybrid lah genre dia tu. Dia ada horror sikit. Tapi horror pun dia bukan jenis jump scare sangat type of ni kan. Dia tak banyak jump scare. Tapi dengan penggunaan Sound effect and then music score dia yang naikkan apa? Suspense. Suspense tu dia buat macam kita macam slightly macam kau rasa permulaan filem ni dia macam slow sangat ke ataupun macam orang confused? Dia nak cerita apa sebenarnya macam tu? Jadi dia nak kata slow sangat, tak adalah. Dia biasa, boleh diterima lah sebab okay, dia ada still, dia ada plot-plot dia yang di mana awal-awal tu kita boleh nampak yang mak dia accident. So dorang dua beradik ni apa tu, part dengan Mim. Pim lah. Part dengan Pim. Dia ni kena transfer pergi rumah dia punya atuk dengan nenek dia. So semua benda ni, cerita ni dia start daripada kat rumah atuk dengan nenek dia. So mostly cerita ni dekat dia situ. Dia punya plot dia start naik waktu dia lepak rumah atuk. Plot twist cerita tu, dia tu macam dalam plot twist ada plot twist dan plot twist lagi. Macam movie ni kan, dia punya tahap keseraman dia tu biasa-biasa ke atau macam luar biasa? Aku bagi 3 kot. 3. Rating ni bagi like 3/5 je. Tapi aku rasa macam dia punya sound background tu kan. Kadang-kadang tu tak perlu pun dia letak untuk satu-satu scene tu. Ya. Dapat over kan. Itu yang kita bincangkan tadi. Sebab dia macam awal-awal tu mostly ada certain yang sound yang dia tak perlu pun letak untuk scene tu. Tapi bagi aku dia letak sound yang suspend kat awal-awal cerita ni untuk create the intense apa filem tu lah, bagi orang, bagi filem tu dia punya suspend dia naik slow, bagi ada orang rasa lah naik. Kalau korang curious dia punya storyline macam mana, and then korang nak tahu dia punya plot twist dia macam mana, korang boleh tengok cerita The Whole Truth ni dekat Netflix. Alright, bye guys.